TV KPM Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM Ishrin Ithnin wa Ishrin wa Ma'ana Liom Ustaz Muhammad Luqman bin Yusof Baik Ustaz, hari ini kita dalam mata pelajaran Manahij Al-Ulum Al-Islami Kita nak belajar teknik belajar Tapi Ustaz, jenis-jenis soalan yang akan keluar nanti Macam mana Ustaz? Boleh Ustaz terangkan kepada kita? Okey, bahagian sini lah kita nak kenal Orang kata tak kenal maka tak cinta. Betul. Ha. Jadi tak kenal macam mana kita nak tahu seber sedikit apa yang dihendak dikendakinya. Mm -hmm. Jadi okey antara bentuk soalan yang kita boleh ni eh, tengok bahagian eh kita saya dah bagikan kepada dua bahagian. Ya. Yeah. Yaitu bahagian yang pertama iaitu Kisim Alif. Yang kedua Kisim Ba. Okey kedua Kisim Ba. Okey Kisim Alif kita tengok. Bahagian Kisim Alif. Antara soalan yang popular. Yang biasa guru-guru akan tanyalah dalam uh, a uh, mereka iaitu imla. Okey, imla. Imla isi tempat kosong. Okey, imla isi tempat kosong, iaitu kita isi tempat kosong imla al faragat, isi tempat kosong. Biasanya akan disediakan kotak. Kotak, kotak jawapan untuk pelajar isi, untuk murid isi uh, so jawapan-jawapan uh, yang uh, bersesuaian dengan apa yang dikehendaki oleh a uh, penyoalan tersebutlah, iaitu kertaslah yang dikehendaki oleh soalan tersebut. Okey. Jadi Imla Al-Faragat untuk menguasai Imla Al-Faragat ni nak tak nak memang kena hafal semua. Ha. Dia bukan kita macam oh boleh berangan-angan boleh dapat soalan-soalan dan seterusnya sebagainya. Okey. Seterusnya ini Imla Al-Faragat eh. Kemudian ikhtar. Okey Imla Al-Faragat ni lebih kurang macam ikhtar. Cuma dia ada setiap soalan kebiasaan dibagi pilihan jawapan. Oh dah ada. Dah ada kan? memang hmm. ada. Kalau Imla tu dia ada pengganggu kan semua... Jadi... Akhtar... Kita boleh pilih je... Mana satu... Yang kita... Yang kita nak... Okey... Kemudian akhtar ni... Kita pilih lah... Mana yang terbaik... Murid-murid kena pilih... Apa yang... Yang... Sebaik mungkin... Yang yang paling sahih... Absah... Dan paling sahih... Yang... Boleh... Digunakan... Untuk... Diletakkan... Kebiasaannya letak tiga... Pilihan... Boleh juga... Objektif yang anika pilihan dia boleh tak empat untuk ikhtitam ini. Okey, seterusnya hadid tentukan ataupun ayin tentukan. Jadi dalam ni ni nak nak tengok kita punya kemahiran kita boleh tentukan tak benda itu membezakan perkara tersebut dengan perkara yang lain. Ha, hadid ayin ya eh. menentukan jenis atau bahagian yang terdapat dalam soalan yang disertakan. Okey, sama ada dia dibantu dengan contoh ataupun rajah sebagai satu stimulus ataupun sebagai satu perangsang untuk kita menjawab soalan tersebut. Okey, seterusnya istakhrij. Okey, jadi bahagian istakhrij ni istakhrij ni jadi pelajar apa murid-murid dan uh, perlu uh, mengeluarkan setiap apa yang ada yang dikenaki. Perlu keluarkan kalimah ataupun perkara yang dikenaki dalam soalan tersebut. Okey. Jadi dalam istikhrij ni bahagian ini istikhrij hadid ayn ini merupakan kaedah yang soalan yang menentukan kemahiran pelajar itu sendiri. kemahiran murid itu sendiri dalam untuk menentukan dia contoh-contoh dilalah lafziyah ataupun bukan lafziyah. Okey dilalah ghairu lafziyah. Macam mana nak kita nak tentukan sama ada dia itu dilalah lafziyah ataupun dilalah غير لفظيه kita perlukan mengetahui contoh dan kandungan yang contoh dan kandungan sebaik mungkin untuk kita mahir dalam bahagian tersebut okey jadi sama sama juga dengan istakh istakhrij biasanya istakhrij dia minta kita keluarkan jelah kita keluarkan istakhrij okey dan sebagainya okey jadi untuk kisah buah soalan dia Okey, antara soalan kisimba iaitu mal murad arif ataupun mal maksud. Untuk kisimba mal murad arif dan maksud. Okey, murid-murid, apabila murid-murid tengok soalan ini, maka murid-murid nak tak nak memang kena ingat apa definisi mahwa ta'rif di li mawdu' al-silah. Okey, apa yang di orang kata dikendaki ta'rif. okey. Ta'rif. yang ni nak tak nak memang kena hafal. Ha, tak boleh, memang tak boleh buat ayat sendiri, tak boleh reka sendiri. Semua tak boleh menggunakan mahfum sendiri. Kecuali apabila soalan itu, murid-murid eh, tengok perkataan tu murad. Mal murad ataupun mal maksud. Kalau arif, dia memang fix. Memang tak boleh nak di dibentuk-bentukkan lagi. Cuma murad bolehlah sedikit untuk... Ha, kalau tak hafal sangat, kita boleh bentukkan melalui kefahaman kita sendiri. Mal murat, dengan mal, mal maksudlah. Okey, kemudian seterusnya uzkur. Okey, uzkur ni bukan sebut. Kalau sebut sampai sekarang memang tak dapat nak jawab. Ha, <guluh> jadi macam mana? Uzkur adalah nyatakan. Jadi oh, tulislah. Jadi biasanya tak perlu huraian, hanya benda ni perkara ni pendek saja. Benda itu satu poin je, satu poin, satu poin, satu poin. Dia tak perlu uraian. Okey. Seterusnya Bayin okay. Bayin Isyrah Waddeh okay. Dia sama Hampir sama dengan Uskur ni Cumanya Ini ha, Kena celoteh lebih sikit Ada hura, Huraian Ada ha, Orang kata Penjelasan yang lebih Daripada Fakta yang hendak diberi okay. Sama juga Isyrah Dengan Waddeh ha, Ini Kena tulis lebih sikit lah Okey. Jadi Majlis. Okey sebelum tu kita tengok pelajar apa para murid. Ah uh, Hazim. Hazim faham tak setakat ni apa yang saya jelaskan? Ah uh, tadi. Okey. Uh. Faham. Okey, jadi kita Dia tunjuk pelajar. good. Dah huh? tunjuk good. Ah tunjuk uh. good. Best best. Uh, okey. Tadi eh. Tadi kita bayi ini, eh. Terus kita kata majlis. Okey, ya. beza dengan ah uh, kita jelaskan saja fakta tersebut just kita uh, pelajar apa murid-murid perlu uh, untuk menjelaskan saja yang ni iaitu kita perlu ada kawan dia. Kawan bukan kawan kahwin tapi kawan hmm. lawan. Oh wah mais kita nak bezakan. Okey, CA dengan CB. Bezakan. Jadi sama juga mal -Farku dengan farid mais. Jadi tengok alahat uh, benda yang sama, objektif soalan uh, dia nak benda yang sama. Cumanya kaedah penggayaan kata tugas tu berbeza. Okey, cumanya bahagian farik untuk pelajar lebih selamat, untuk murid-murid lebih selamat kena paling cantik sekali tak kotak. Dapat beza kan. Mana satu A dengan B. Ha, murid-murid semua pastikan lukislah, tak kisahlah lukis ke apa ke. Ha, bentuk jangan buat bulatlah. Buat bulat ke wawan ke janganlah. Paling cantik kita buat petak. Petak. Cantik dan uh, cikgu tu tengok okey budak ni faham. Ha, cikgu cikgu murid-murid sekiran boleh tengok tengok jawapan yang murid-murid sekiran semua boleh faham. Ha, jadi terus. Ha, paling cantik sekali nyatakan dia punya lawan dia setiap bahagian yang dia ha, Ada tak boleh kita letak sebelah A ada isi B tak ada isi. Jadi dia nak dekat dengan siapa? Dengan angin. Ha, kan? Dia tak boleh. Okey, seterusnya mayis, malfarku dan seterusnya. Okey, masil. Ha, ini kata tugas ini kita lebih kepada respon yang uh, dia respon yang terbuka. Eh, budak pelajar, murid-murid semua boleh uh, gunakan contoh-contoh yang bersesuaian dengan apa yang ditanya dalam soalan tersebut. Bersesuaianlah dengan apa yang ditanya. Kemudian uh, yang ni uh, khas untuk bahagian mantik iaitu hak naqidan ungkut istantish dengan akis. Ini merupakan bahagian-bahagian khas untuk mantik. Iaitu bahagian tanakut, bahagian akas dengan bahagian hias. Yes. Ini kena perlu jangan kerjalah. lah. Okay. Baik, Ustaz. Jadi, sahab. jadi ini di antara soalan-soalan yang kita boleh lihat dalam kisim alif dan juga kisim ba. Ya. Dan Ustaz sebutkan sebentar tadi, tips yang paling berharga adalah kena hafal Buku teks Ustaz eh? Ya kena ah, ha, Baru laman mudah laman. untuk kita mendapat jawapan betul. Sebab jawapannya tak boleh direka ke? Tak ha, boleh ah, Okey baik Ustaz Kita nak sambung lagi selepas ini Para penonton murid-murid Jangan ke mana-mana kembali selepas ini Sukses SPM Ishrin Itnin wa Ishrin Ibku Ma'ana TV KPM